RM2 nak beli topi dan tapak tangan keharmonian. So bila nak jadi tapak, bila jadi topi, Emily boleh buat macam ni. Kat kedai RM2. So dia di belakang dia. And lepas tu dalam plastik ni ada things yang boleh buat color-color. Kan? Yes. So sekarang ni diorang semua busy nak buat aktiviti topi ni. Okay. Nanti dah siap, diorang ambil gambar balik. Okay, Umi pun beli bubble from kedai RM2. Nyok dapat 1, 2, 3. Dapat 3 untuk yang sejuk tu. Dan 2 pack and bubbles. So tengok bubbles dia boleh pergi ke tak pergi. Try. Try. Aduh, saya dah cuba. Wow. Okay, not bad. From kedai RM2. Bring me down. Can't none. Bring me down, I said. Banner macam flag untuk Merdeka tu, nampak tak? Huruf Merdeka. So Umi beli untuk Umi color-color lah. Tapi Umi buka dah untuk color-color yang dekit. Ni sebenarnya boleh color-color yang nampak tak ni? Ni kalau kita orang color sendiri ni. Ni ada huruf lain R, huruf lain E. Semua ni dah siap color lah, kita orang dah color. Dan ni belum. Ni Lukman belum color lagi, dia dah ngantuk dah. Jadi ni dah siap lah. Lepas tu dapat ni. Ni belum color. Tadah. Ni boleh color nanti. And also dapat sticker. Ni boleh kasih sikit lah untuk diorang dekat-dekat ni kan. Kat mana-mana diorang dekat. Semua Malaysia je. So mana boleh dapat semua benda ni? Beli kat mana? Dari RM2 mana? Nama dia Noko Bukit Je Lutong. Noko Bukit Je Lutong. Okay? Alright, okay. Bye. Bye.